dia nak keluar dengan kita ni. Tahap nak keluar dengan kita. Dia tahu kita tengah simpan duit untuk takpulah, kahwinkan takpulah, dia. Ha, untuk ha. Halal. So tunang kita tadi yang keluar duit Zumi, sebab dia faham. Dia faham kita simpan duit untuk dia. Kita simpan duit untuk dia. Kita simpan duit untuk dia. Okay guys, kita jangan lupa like dan subscribe sebelum kalian ini ya. Kalau kalian tidak subscribe, aku bunuh anak kalian. Aku bunuh istri kalian. Kita nak perjuangkan dia ni Zumi. Kita nak kalian dia, so dia pun faham. Alhamdulillah ya Zumi. So ciri-ciri apa yang menyebabkan Zumi nak cari seorang isteri, mesti ada ciri-ciri dia kan? Ada. So, apa ciri-ciri yang Zumi cari? Ciri-ciri dia yang pertama, mestilah macam saya sendiri tengok dia punya keadaan penampilan diri. Maksudnya bertudung, rupa dia macam mana, apa semua. Macam saya sendiri lebih kepada orang yang kulit putih lah. Macam saya dah hitam kan. Jadinya kalau hitam dengan hitam, tak tahu wajah dia apa kan. Jadi negro. Ha. Ambil yang putih. Pandai tak saya? Bijak-bijak ni. So bakat isteri ni bekerja ke apa? Dia meniaga je, meniaga pasar malam. Meniaga pasar malam. Jual apa Zumi? Jual jagung. Jual jagung. Oh, usahawan bro. So apa matlamat Zumi lepas kahwin nanti ni? Dengan bakat isteri yang ada latar belakang usahawan, Zumi yang kerja askar, apa perancangan? Okay, kalau daripada segi perancangan saya yang awal ni, perancangan aku lah, aku kan. Sebelum ada anak ni kalau boleh biarlah dia kerja dulu kan. Sebelum kita ada kumpul, anak ni bagi kita dia kumpul dia untuk anak apa semua, untuk ya orang kata baru nak mula hidup ni kan. Macam-macam. Baru nak hidup berkeluarga Baru nak hidup berkeluarga ni macam-macam. Kalau boleh nak harapkan kita kerja seorang, tapi agak macam berat, keberatan sikit kan. Jadinya apa salahnya kalau sebelum ada anak biar isteri kita ni kerja sama. Ya, isteri ni bekerja lah maksudnya. Dah ada anak nanti? Tak apa, berhenti. Dah ada anak berhenti lah? Dah ada anak berhenti. 6.5 hours later. Secara ringkasnya lah Zumi. So berapa bajet Zumi nak kahwin ni? Zumi tengah spend ni berapa? Tunang hari tu sekurang-kurangnya ada RM20,000. Masa tunang tu? Tunang tu sekurang-kurangnya ada RM20,000. So nanti dah siap majlis apa semua berapa tu? Masuk okay, majlis nikah masa ni. Masa tunang tu dah RM20,000. Masa 3 bulan sebelum akad nikah hari tu, sebelum majlis hari tu dah bagi duit RM10,000. Oh dah bagi duit lah. Dah bagi duit RM10,000. Dengan mas kahwin tadi. Yang RM20,000 tu tahun lepas bulan 12. Tahun lepas bulan 12. Tahun lepas bulan 12. Sekarang ni ada lebih kurang berapa je. Biasalah. Betul. Ni spend untuk kemah-kemah, catering semua. Ui, banyak tau. So sekurang-kurang berapa Zumi? Bajet Zumi ni daripada pandangan sisi Zumi sini, daripada pandang sisi askar ni, berapa? Kalau nak majlis tu sempurna, sekurang-kurangnya ada bawah RM30,000 lah. RM30,000? Nak majlis tu betul-betul perfect, cantik, kan, jalan lancar, elok, RM30,000 lah. Yang mana Zumi, okay, nak nikah ni mesti kita nak perfect. Kita nak sempurna. So kalau anda nak sempurna menikah, anda kena ambil songkok putra. So sahabat saya Zumi dah ambil songkok putra. So anda nak tengok macam mana bentuk dia? Kita tengok sekejap lagi. Kawan-kawan, inilah songkok putra yang mana kita boleh tengok songkok ni. Apa yang menarik dengan songkok saya ni? Songkok saya ni diperbuat daripada, dijahit dengan tangan. Okay, kalau kita beli songkok yang daripada kilang tu, dia buat daripada kilang. So masuk mesin-mesin. So tak teratur, dia punya tegak pun tak cantik. Ni daripada jahit tangan. Dan baldu yang kita pakai, baldu yang cantik, daripada Korea, bukan China. Dan kita boleh tengok jahitan dia sangat cantik dan teliti.
Ha, itu kelebihan-kelebihan dia. Dan insyaAllah tahan lama saya dah pakai lebih kurang 5 tahun. Okay, 4 inci setengah. 4 inci setengah. Banyak-banyak inci. Ha, daripada 3 inci sehingga 6 inci kita ada. So standard nak pakai 4 inci setengah. Baru mantap. Ikut kesesuaian kepala anda lah. Dekat mana anda nak dapat, anda kena follow. Okay, Zumi, semoga majlis kau berjalan dengan lancar. Amin. Dan mendapat rahmat Allah lah. Yang paling penting adalah rahmat Allah. Sebab nak masuk syurga ni bukan dengan ibadat, Zumi. Ha. Sebab dengan rahmat Allah. Dan menjadi seorang suami yang beriman dan bertakwa itu sangat penting. So, kau pun semoga cepat-cepat. Amin, insyaAllah. Doa kita ambil makcik. Kalau dia nak kahwin, biar dia nak kahwin. Okay. Okay. Itu penting. Okay, guys. Tanya sokong tarik panggil mama. Sokong raya. Eh, sokong raya, bang. Baju Melayu dah ada. Sokong raya lagi, bang. Bang, sokong raya, bang.